Pengasi Perth is remembered for the incidents of three British farmers being killed by communists. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Sungai Sipoi, Utara Perak. The shop known as Laksa Buyung Emas. The shop sell of a variety of laksa and chicken rice and soy. And as you know, laksa merupakan sebuah makanan yang sangat popular di Malaysia, Indonesia dan juga Singapura. Ia juga dikatakan berasal daripada orang Cina yang berhijrah ke tanah Melayu. I got my apa mari. I am laksa buyung and let's try some dishes right now. As you can see, they provide two parts of the place of juice, either at the entrance or on the right side. After find a place, my friend and I order food and drink while in Laksa Buyung. We order with such as mee kari, laksa, laksa fish cake, laksa pucuk, and for drink we order ABC, cendol, and so on. While waiting for the food to arrive at our table, I go to their worker to see them prepare drinks like ABC, cendol, and so on. You can see they are not willing to give more ingredients in the drink like satay. For part of food I could not see because it was in another part. Now food white we order has arrived. You can also see behind the customer enter and continue to enter. Customer will come after 2 o'clock until the Laksa Buyung store close. Last, there was a little conversation between me and the shop owner chat. Kami ada pelbagai jenis laksa lah. Kayaknya isi dalam laksa tu. Kayaknya kami ada telur, kami ada fish cake, kami ada pucuk. Jadi, makanan setiap isi tu, dia boleh campur. Jadi, dekat kawasan lain pun ada juga. Tapi dekat sini kami boleh boleh tambah mie, boleh tambah buah dan macam-macam lagi. Dan rasa, yang penting rasa dia tu secukup rasa. Itu yang menyebabkan ramai yang datang sini. Dan kami juga bukan jual laksa saja. Pelbagai makanan kami jual. Seperti nasi ayam, mie kari, mie rebus. Jadi bukan limit laksa saja. Asalnya daripada opah, dia yang turun temurun lah daripada opah. Dia ni asalnya daripada labu kayu. Dia ni buyung. Dengan tahu kan buyung. Okay. Kami ambil daripada situ lah, daripada buyung tu. Dan menyebabkan menu utama kami laksa, jadi kami akan letak laksa, buyung, emang. Sebab kan labu tu, buyung tu. Okay. Selain tu, sudah
dah berapa lama Laksa Buli ini beroperasi? Okey. Kami telah beroperasi selama 21 tahun lebih kurang. Akhirnya turun pada saya ni ada dah 3 generasi lah. Yang pertama opah dan atuk saya. Yang kedua mak dengan ayah saya. Yang ketiga saya lah. Terima kasih ya. Dulu kedai ni dia tak ada bumbung ni. Kita berteduh dengan ada tunggu kayu kat sana. Besar, pokok tu besar. Kami hanya berteduh sama, dengan pokok tu je. Kami tak ada macam kemah ke pun ada. Lepas tu kami pakai motor roda 3 tau kan. Contoh yang macam okay you pakai kan. Tapi yang pakai tu dulu buyung tu dekat dia punya motor tu akhir sebelah kan. Dulu niaga macam tu lah. Opah-opah saya. Jadi generasi yang kedua kita upgrade sikit. Bila saya nanti mungkin ada upgrade sikit lah lagi dan lain-lain.